Welcome guys, menu kita hari ini sup ayam. Sesuai sangatlah dengan mak-mak yang tak tahu nak masak apa hari ini. Menu yang simple tapi rasa dia wow, memang best. First kali kita sediakan bawang merah. Kalau besar sebiji, kalau kecil-kecil dalam 2-3 biji macam tu. Tapi yang ni saya buah 2 biji lah. Agak banyak sikit bawang. Bawang putih, botong-botong. Nanti kita blend sekali dengan bawang merah, bawang putih. Halia sekali. Halia, botong. Carrot, oh pusing-pusing pula carrot. Okay, carrot kita kupaskan kulit semua. Kupas-kupas semua. Kemudian, baru kita potong. Potong-potong bagi panjang-panjang. Kalau boleh nak beri dia sama-sama supaya bila kita masak kan dia masak sekata. Potong belah empat. Ubi kentang, kupaskan kulit juga. Sup kalau buah ubi kentang dengan carrot memang rasa dia best lah. Kemudian belah empat, sebiji kita belah empat. Bahan yang dah potong tadi seperti bawang putih, bawang merah, halia, kita blend sekali semua. Lepas blend, baru kita tumis. Buah minyak sikit untuk tumis. Kemudian buah bawang-bawang yang kita dah blend tadi. Tumis sampai dia keluar kekuningan, baru kita buah ayam. Okey, kita nampak kuning sikit. Kita buah ayam, buah ayam. Kemudian batang sup. Lupa yang sup tadi, lupa beritahu. Dia kena sup ni, jangan lupa dia kena ada daun sup. Tapi batang-batang tu jangan buang. Kita tumis sekali. Tumis sekali dengan apa, sup bunjut sekali tu. Buah ais kadar tenggelam ayam. Kalau nak sup banyak, buah lagi banyak. Gaul-gaul pergi sekati. Kemudian boleh buah kentang dengan carrot. Buah semua yang kita dah potong tadi. Bila dia dah mendidih, kita boleh buat cube pati ayam lada hitam. Biar sampai ubi kentang masak seperti ini. Okey, ini dah masak. Dah boleh hidang. Buat bawang goreng. Daun sup. Okey, dah siap semua. Wow, memang best lah. Kita campur pula dengan bawang goreng. Kemudian daun sup ke atas. Memang bau sangat-sangat sedap.
Okay, thank you. Bye-bye semua. Jangan lupa support.